Orang kata dalil kunut subuh. Syafi'i kata ada kunut subuh kan? Mazhab lain ada kunut subuh? Tak ada kan? Kita pergi Pakistan mana ada kunut subuh? Ana masa mengaji di pondok dulu, hari-hari kunut subuh. Tiba-tiba lepas mengaji pondok, pergi sambung belajar di Pakistan. Hari pertama sampai, semayang subuh dah terkejut sebab tak ada kunut. Orang mazhab Nafi mana ada kunut? Tak ada kunut, jadi kita pun dah confused. Hari ni semayang aku ni lagu mana? Maksud tu. Hari kedua pergi masjid, pakat dengan kawan-kawan Malaysia, semayang kat belakang. Sebab nak buat kunut. Boleh tahan 3 hari. Lepas tu, tak boleh. Semayang amat juga. Tak buat kunut. Kan? Yang orang dah timbul, kunut tu, kunut subuh tu, hadis tu ambil daripada mana? Cerita hadis kan? Pak Haji ni lah. Usama bin Zaid bukan ni. Sahabat Nabi, Usama bin Zaid. Nabi SAW, dekat dengan wafat, Nabi ni ada hantar sahabat Nabi pergi perang. Dan kepala perang, panglima perang yang dilantik oleh Nabi ni adalah Usama bin Zaid. Masa tu dia anak muda lagi eh. Nabi ni, bila hantar sahabat Nabi perang, Nabi Muhammad ni akan selalu kunut nazilah. Kunut nazilah. Kunut tu dia doa minta Allah Ta'ala bagi kemenangan kepada tentera Islam dan bagi kekalahan kepada tentera musuh. Itu memang menjadi kebiasaan Nabi SAW. Cuma yang menarik dalam cerita ni, Nabi Muhammad SAW bila kunut nazilah, dia kunut nazilah ni bukan subuh je, semua semayang. Berlaku kepada rakaat yang terakhir kan. Dalam semayang zuhur 4 rakaat yang terakhir tu lah. Kunut. Yang penting rakaat yang terakhir lah. Nabi Muhammad SAW buat semayang lain, kadang-kadang buat, kadang-kadang tak buat. Tapi subuh konsisten. Buat dia, tak pernah tinggal. Subuh kan. Yang lain tu, kadang-kadang buat, kadang-kadang tak buat. Disebabkan kejadian begitu berlaku pada diri Nabi SAW sampai Nabi wafat, disitulah yang menyebabkan Imam Syafi'i kata kunut tu subuh sebenarnya, bukan kunut nazilah. Faham? Hak lain tu kunut nazilah. Sebab tu lah semayang lain tu kadang-kadang buat, kadang-kadang tak buat. Tapi yang konsisten pada subuh tu sampai Nabi wafat. Itulah dalil mazhab kita kata kunut subuh. Faham? Hak lain tu dia kata kunut nazilah juga tu sebenarnya. Sebab tu tak ada kunut subuh. Nampak dia punya khilaf cara memahami hadis Nabi SAW.